Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Barisan Nasional BN Negeri yakin akan memenangi kembali kerusi Dewan Undangan Negeri Bak Kelalan pada pilihan raya negeri PRN akan datang. Menzahirkan keyakinan itu, pengurusi BN Negeri, Datuk Petinggi Tan Sri Adnan Satin berkata, impian itu akan dapat dicapai sekiranya seluruh jentera parti komponen BN bersatu padu bagi memastikan BN memenangi majoriti besar pada PRN nanti. Tan Sri Adnan berkata, BN Negeri sebuah parti yang kukuh dan kuat berdasarkan pengalamannya menghadapi pilihan raya sebelum ini. Tapi kita di dalam PBB, dalam Barisan Nasional, kita tidak gentar, kita tidak takut, oleh kerana kita sudah diujikan dulu. We have been tried before, so many elections, and we have won all of them. Kita sih gentar, kita sih takut. We face the election with confidence, dengan kepercayaan kita boleh menang. Dan insya Allah, if we are united, kita bersatu padu, tidak ada banyak gaduh sama sendiri, bahkan kita dapat mengambil balik Bak Kelalan. Beliau memberitahu demikian selepas melancarkan program memperkasa jentera pilihan raya negeri Sarawak ke-11, Parti Pesaka Bumiputera Bersatu Sarawak, Cawangan Bukit Kota, Batu Danau, Bak Kelalan dan Bukit Sari di Stadium Tertutup Lawas. Sementara itu, terdahulu, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, dalam ucapannya, mahu semua pihak menyokong mana-mana calon yang akan dipilih oleh Tan Sri Adnan bagi kerusi Dun Bak Kelalan pada PRN akan datang. Beliau mengingatkan calon yang telah melobi untuk kerusi itu namun tidak terpilih agar tidak merajuk dan menghasut golongan lain untuk tidak menyokong calon yang telah dipilih. Beliau turut mahu agar BN mengembleng tenaga bagi menghadapi PRN dan yakin akan memperoleh majoriti besar sekaligus menjadikan bahagian utara sebagai kubu kuat BN. Sementara itu, parti PBB Cawangan Repok akan berusaha membantu mana-mana calon yang akan bertanding sebagai calon BN di kawasan Dun Repok pada PRN ke-11 nanti. Ahli Jawatankuasa Majlis Tertinggi PBB, Datuk Lim Talif Saleh berkata, kerjasama antara parti komponen amat penting bagi memastikan BN memenangi semula kerusi Dun Repok yang dimenangi oleh parti DAP pada PRN 2011. Jelasnya, selama sepenggal ditadbir DAP, beliau banyak menerima rungutan daripada pemimpin Akar Umbi mengenai kesukaran yang dihadapi mereka setelah wakil rakyat bertukar. Kesukaran yang dihadapi oleh rakyat, terutamanya mereka yang berada di kawasan luar bandar ini, jelas terbukti dengan tren peningkatan sokongan kembali kepada BN pada pilihan raya umum 2013. Kita masa begitu kagumlah dengan sokongan-sokongan yang diberi oleh terumah-terumah yang ada di Repok ini. Kerana mereka sudah merasai betapa pedihnya kawasan ini yang mana baru satu term saja yang dipegang oleh pihak pembangkang. Dato' Len ditemui media selepas merasmikan kursus kepimpinan Tuai Rumah N45 Repok yang diadakan di Dewan Seri Nyelong, Salike. Program tersebut dihadiri seramai 66 orang Tuai Rumah dan Ketua Masyarakat dari Dun Repok. Calon DAP Dr. Wong Hua Seh memenangi kerusi Repok menewaskan calon Barisan Nasional dari Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dengan majoriti 2,679 undi. Ibu bapa atau penjaga yang cuai sehingga menyebabkan kecederaan fizikal, emosi dan seksual terhadap kanak-kanak bakal menerima hukuman berat di bawah pindaan Akta Kanak-Kanak 2001. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim berkata pengenalan elemen kecuaian dalam pindaan Akta Terbabit tepat pada masanya berikutan peningkatan kes melibatkan pengabaian kanak-kanak sejak 3 tahun lepas. Jelasnya lagi, di bawah Akta sedia ada hanya ibu bapa atau penjaga yang telah mengabaikan pengawasan dan pengawalan terhadap kanak-kanak dikenakan hukuman, manakala mereka yang cuai tidak dikenakan apa-apa tindakan. Tambah Datuk
Sri Rohani, antara contoh peningkatan kes kecuaian seperti kes kanak-kanak ditinggalkan di dalam kereta tanpa disengajakan sehingga menyebabkan kematian. Beliau berkata demikian dalam sesi bersama media untuk menerangkan rang undang-undang kanak-kanak pindaan 2015 di Kuching. Di bawah pindaan akta tersebut, ibu bapa atau penjaga yang didapati bersalah akan didenda tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Mereka juga akan didenda dengan menjalankan perintah khidmat masyarakat tidak kurang daripada 36 jam dan tidak melebihi 240 jam dalam tempoh 6 bulan. Untuk rekod, sejumlah 1,759 kes pengabaian kanak-kanak dilaporkan di Malaysia sepanjang 2014, menyaksikan peningkatan sebanyak 726 kes berbanding 2013. Sebanyak 100 buah rumah veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM di negeri ini, masing-masing 50 rumah akan dibina baru, manakala 50 lagi akan dibaik pulih di bawah Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS ATM tahun ini. Menurut Presiden Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM, Laksamana Bersara Tan Sri Muhammad Anwar Muhammad Nor, ia merupakan sebahagian daripada inisiatif Kementerian Pertahanan dalam membantu veteran ATM yang belum memiliki rumah sendiri. Jelasnya, usaha tersebut menunjukkan kesungguhan Menteri Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein dalam menjaga kebajikan ATM, veteran dan keluarga ATM. Beliau memberitahu demikian ketika ditemui media semasa melawat veteran British Army Sarjan Ahmad Mokhtar, 89 tahun, di rumahnya di Kampung Lintang Kuching. Lawatan tersebut merupakan sebahagian daripada program pendekatan PVATM bagi menjejaki serta mengetahui dengan lebih mendalam tentang permasalahan veteran ATM selepas bersara selain memberi sumbangan kepada mereka. Setakat 1 Februari lepas, seramai 31 veteran ATM di Sarawak telah dijejaki dan mereka merupakan sebahagian daripada 1,750 veteran ATM di seluruh negara. Turut hadir pada lawatan itu, Timbalan Presiden PVATM Kapten Syarudin Omar, Yang Dipertua YDP PVATM Negeri Sarawak Roland Demoradin, Timbalan YDP PVATM Negeri Sarawak Joseph Dawik dan Ketua Penerangan PVATM Negeri Sarawak Kadam Sai. Kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Belawai telah menerima lebih kurang RM4.5 juta pada tahun lepas yang telah digunakan untuk pelbagai projek-projek termasuk pembinaan 4 buah dewan baru dan naik taraf sebuah dewan sedia ada serta pembinaan beberapa jalan raya desa. Menurut Adun Belawai, Datuk Len Talib Saleh, kesemua projek ini telah berjalan lancar kecuali sebuah projek pembinaan Dewan Sebaguna di Kampung Rajang yang mengalami sedikit kelewatan. Datuk Len yang ditemui pemerita selepas membuat tinjauan di Dewan Serbaguna Kawasan Selalang memberitahu Dewan Serbaguna yang telah diroboh dan dibina semula tahun lepas kini sudah siap sepenuhnya. Ia hanya menunggu penyerahan projek daripada pihak kontraktor kepada pihak Jabatan Kerja Raya JKR sebelum diserah kepada pihak pentadbiran kawasan tersebut. Dewan tersebut memuatkan 2 buah gelanggang badminton dan sebuah pentas dengan kos pembinaan berjumlah RM500,000. Projek ini jelasnya merupakan sebahagian daripada projek-projek dana Program Transformasi Luar Bandar RTP yang diluluskan Kerajaan Negeri. Sementara itu, beliau turut berkesempatan menyambut ketibaan konvoi kembara memotosikal sejiwa senada Sarike di Restoran Satu Malaysia Sarike. Konvoi yang disertai lebih 100 orang peserta bermotosikal itu merupakan salah satu usaha mempromosi program sejiwa senada yang akan diadakan di Sarike bermula 19 hingga 21 Februari ini. Projek pembinaan sebuah tabika Chung Hua 3 tingkat di Jalan Batu Kawah Lama akan bermula Isnin ini dengan kos bernilai RM340,000. Menurut Ketua Parti Rakyat Bersatu UPP Batu Kawah, Liu Tian Leong, pembinaan tabika itu atas permintaan Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah tersebut bagi menempatkan lebih 60 orang kanak-kanak prasekolah apabila siap kelak. Sebelum ini, mereka terpaksa menggunakan bilik sedia ada yang tidak mampu menempatkan pelajar yang ramai dalam satu masa. Projek itu, katanya, dijangka siap pada Jun ini menyaksikan 70% daripada kosnya ditanggung oleh UPP Batu Kawah dan selebihnya oleh PIBG. Beliau ditemui RTM ketika meninjau tapak pembinaan tabika dan kerja tambahan Kuil Tien Shirza di Pasar Batu Kawah Lama di Kuching.
Seni silat merupakan salah satu seni mempertahankan diri masyarakat Melayu yang diamalkan sejak berkurun lamanya. Namun usaha untuk mengekal dan membangunkan seni tersebut perlu agar seni budaya itu tidak hilang ditelan zaman. Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga, Rosi Yunus berkata, era globalisasi pada masa kini dengan dunia teknologi maklumat tanpa sempadan berupaya menghakis budaya dan sesebuah bangsa itu dengan sekelip mata. Oleh itu, pihak yang berkaitan harus memainkan peranan dalam memantapkan dan memartabatkan seni budaya bangsa itu agar tidak lenyap di bawah arus globalisasi. Beliau berkata demikian pada Majlis Perasmian Pesta Seni Silat Daerah Bekenu, Jura Rumpun Silat Sarawak Wilayah Miri, RSSWM, di Dewan Masyarakat Bekenu Miri. Beliau amat berterima kasih kepada penganjur yang sentiasa berusaha untuk membawa generasi baharu untuk berhimpun semula bagi menghidupkan lagi semangat jati diri kepada seni persilatan ini. Justru peranan dan tanggungjawab juga terletak pada bahu generasi muda untuk meneruskan perjuangan yang telah dimulakan oleh guru persilatan ini. Pada majlis tersebut, Rosi Turun mengumumkan peruntukan berjumlah RM15,000 kepada RSSWM bagi menjalankan aktiviti mereka. Seramai 200 orang pesilat merangkumi 9 perguruan persilatan di Miri, Subis, Bekenu dan Niah menyertai pesta sehari itu. Muhammad Wardi Nordin dinobatkan sebagai Johan bagi kategori Qari, manakala bagi kategori Qari'ah pula Johan milik Sabariah Adnan dalam Majlis Tilawah Al-Quran dan pertandingan nasyid peringkat daerah lawas di Surau At-Taqwa, Kampung Ladang Baru Lawas. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amah Haji Awang Tengah Ali Hassan. Pertandingan juga menyaksikan Muhammad Kamarul Irfan Jaidi meraih gelaran Johan bagi Kari kategori remaja, manakala Johan Kariah kategori remaja jatuh kepada Ena Salwina Japarudin. Bagi pertandingan nasyid pula, kumpulan Asfa dari Surau Darul Ehsan, Sunda telah menjadi Johan. Para pemenang menerima hadiah wang tunai, piala dan sijil. Seramai 16 peserta, 12 kari dan 4 kariah serta 8 kumpulan nasyid telah menyertai pertandingan tersebut. Terdahulu, Dato' Amar Awang Tengah dalam ucapannya menyeru umat supaya mengelak pemikiran yang jumud dan bersama menolak sebarang bentuk ekstremisme dalam amalan ataupun fahaman agama demi melestari perpaduan pelbagai kaum dan agama di negara ini. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Adnan Satim akan menghadiri Majlis Perasmian Pelancaran Projek Pembangunan Kemuyang dan Majlis Penyampaian Warta Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri Surat Milik Tanah dan Cek Pampasan Tanah di tapak Projek Pembangunan Kemuyang Sibu pada pukul 10.30 pagi sebelum menghadiri Majlis Pelancaran Jentera Pemuda Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Sarawak di Century Sentubung Beach Resort Kuching pada pukul 3.30 petang. Sementara itu, pada pukul 7 pagi di Miri, Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin akan merasmikan larian baton promosi Sukma ke-18 Sarawak 2016 peringkat bahagian Miri bertempat di Dewan Suara Miri. Manakala pada pukul 7.40 pagi di Limbang Adun Bukit Kota, Dr. Abdul Rahman Ismail pula akan menyempurnakan larian baton promosi Sukma ke-18 Sarawak 2016 peringkat bahagian Limbang yang berlangsung di Dataran Jubli Emas Limbang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik.